Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu semua. Jadi hari ini kita nak berkongsi sedikit bagaimana untuk membuat one page PDF ataupun poster yang terus link kepada bahan yang kita nak sampaikan kepada murid kita dengan hanya murid tu klik beberapa ikon dalam poster tersebut. Contoh bahan yang kita boleh sampaikan, contohnya macam rakaman Google Meet, mungkin ada murid yang tak dapat join kelas kita, jadi kita boleh bagi rakamannya, ataupun kita nak bagi rakaman video, YouTube, soalan Google Form, soalan quizzes dan sebagainya. Jadi contohnya begini ya. Ini poster kelas saya. Bila dia buka saja, dia klik dekat ikon tu, dia akan terus terpapar soalan yang saya nak murid-murid buat. Okey, jadi macam mana nak buat? Mari kita mulakan. Ada sedikit tips untuk buat poster ni dengan lebih mudah, iaitu yang pertama kita login menggunakan email MOE. Tips yang kedua ialah kita dah sediakan bahan yang kita nak masukkan linknya dalam poster kita tu. Contoh macam saya dah sediakan di bahagian atas ni, dah ada bahannya. Okay, untuk mudahkan saya untuk masukkan bahan itu dalam poster ni. Okay, langkah yang pertama, buka Google, kita typekan Canva, C-A-N-V-A. Mesti ramai yang dah biasa guna Canva. Kita klik bahagian Canva. Okay, bila kita dapat paparan seumpama ni, kadang-kadang nanti dia suruh kita masuk menggunakan email kita dapat paparan seperti ini, maka sebaiknya kawan-kawan create account tu menggunakan email MOE. Sebab apa? Sebab email MOE ni akan membolehkan kita mendapat beberapa kelebihan. Contohnya Canva ni dia akan benarkan email MOE ni untuk remove background. Kalau email biasa kita tak dapat. Jadi sebaiknya kita gunakan email MOE tu. Okay, kemudian kita dapat paparan ni, kita create, kita cari poster. Kemudian kat sini ada banyak poster. Jadi dekat sini kita boleh pilih sebenarnya poster mana kita nak guna. Okay. Kalau kita klik sampai ke tepi tu pun ada banyak lagi. Kemudian contohlah saya pilih yang ni. Okay. Saya dapat paparan ni. Kat sini kita boleh type apa tajuk yang kita nak buat. Contoh saya nak buat tajuk bab 6 ni contoh saja bab 6, persediaan menjadi memulakan perniagaan contohnya. Kita dah type kat sini. Dekat dalam ni semua kita boleh guna. Kita akan skip. Kita boleh guna. Kalau kita tak suka warna dia pun kita boleh tukar dekat sini. Kita boleh pilihlah warna apa. Cuma warna yang dekat bahagian atas ni biasanya warna yang dicadangkanlah sesuai dengan poster tu. Tapi kalau kita tak suka, boleh je kita nak tukar warna lain. Contohnya saya nak tukar biru. Kemudian kita biarkan di situ. Lepas tu kita nak tulislah ni kelas untuk kelas mana ke. Kemudian langkah 1 ni saya nak tulis klik. Contohnya klik ikon di bawah. Kalau kita gunakan one page ni, kelebihannya murid tak perlu baca banyak-banyak lah daripada bahan yang kita beri tu. Daripada dia klik tu, dia dah tahu apa nak buat kan. Kemudian langkah kedua, katalah saya nak buat jawab soalan. Jadi kita klik ikon. Katalah langkah ketiga saya tak nak, jadi saya boleh padam, klik saja, kemudian kita delete. Begitu juga ni dia akan keluar garisan diri tu kan. Kita klik. Okey, kita padam di sini. Ni langkah kedua lah, kita design kita punya poster. Kita dah pilih, kita design. Okey, ni sudah dalam langkah kedua, kita design kita punya poster. Langkah kedua ni kita pilih poster, kita design poster kita nak macam mana, dia nak besar mana tulisannya. Kalau tak suka, kita boleh highlightkan dia, kemudian besarkan dia di bahagian atas ni. Kalau tak suka warna dia, pilih di sini. Ini langkah kedua. Kita dah selesai langkah kedua, iaitu design poster. Jadi kita nak masuk langkah ketiga. Langkah ketiga, kita nak masukkan ikon yang kita nak masukkan dalam poster ni, dan juga apa-apa gambar yang kita rasa kalau kita nak masukkanlah, kita nak tambah dalam poster kita. Contoh macam saya dah ada ikon YouTube dalam saya punya Canva ni.
Jadi saya tinggal, cara nak masukkannya, sama ada saya klik saja dan dia akan automatik masuk. Dan kita tinggal letakkan di mana yang kita rasa sesuai. Okay, ataupun cara yang kedua, kita boleh drag. Contoh macam ni, saya nak minta pelajar jawab soalan. Jadi saya jawab soalan Google Form, jadi saya ada logo Google Form ni kan. Jadi saya tinggal drag. Dia boleh klik saja ataupun drag pun boleh untuk masukkan dia. Okay, kita letak kat sini. Katalah saya nak tambah gambar dan gambar tu ada, saya dah simpan. Jadi caranya klik dekat upload media, klik dekat device. Yang penting kita ingat kat mana gambar tu kita simpan. Contoh saya simpan kat desktop. Saya dah sediakan kat desktop. Jadi saya open kat sini. Dia akan masuk di sini. Okay, nampak tak line biru tu dia tekan masuk lah kat sini. Jadi kita boleh klik. Klik macam tadi juga. Cara nak masukkan dia. Kita letakkan di mana kita nak. Okay, selesai untuk masukkan ikon. Jadi kita nak linkkan pula. Okay, langkah keempat kita nak linkkan pula. Caranya ialah kita klik dekat ikon YouTube ni. Kemudian nampak tak dekat atas ni ada keluar macam klik kan. Okay, klik kat situ ada nama link tu. Okay, nampak tak dia ada tulis enter link dan apply. Okay, pergi dekat laman YouTube yang kita nak ni, kita copy dia punya alamat dia, kemudian kita pergi balik ke Canva kita, kemudian kita klik kanan, paste. Okay, kemudian kita tekan apply. Jadi dia dah berada di situ. Okay, tipsnya untuk buat soalan yang macam ni, hyperlink ni, sebaiknya, sebab kadang-kadang ada jari yang, kalau macam jari saya macam lebar-lebar ni kan, kadang-kadang dia klik dekat ikon YouTube ni dia tak kena. Jadi sebaiknya dekat tulisan pun kita buat benda yang sama, link yang sama. Jadi kita klik dekat tulisan ni sampai keluar garis biru ni, kemudian kita tekan link ni sekali lagi, ambil balik link yang sama tadi, kita pastekan balik. Okay, apply. Jadi kalau pelajar tu dia terklik dekat tulisan ataupun dekat ikon tu, dia tak dapat klik dekat ikon pun, dekat tulisan pun masih boleh tengok lagi video tu. Okay, jadi kita ulang langkah yang sama untuk Google Form itu sama. Kita klik balik, kemudian kita keluarkan ada gambar klik ni. Okay, kita copy soalan Google Form punya link ni, kita pindahkan ke poster kita, ulang macam tadi juga, apply. Okay, ni pun sama dekat tulisan ni. Okay, keluar klik ni, kita copy sekali lagi, paste dan apply. Okay, dah siap. Selesai. Langkah kelima, kita download. Nampak kan ada gambar anak panah ke bawah ni. Kita download. Okay, download as PDF. Okay, dia dah kata dah jadi dah tu. Jadi dah berada di bawah. Okay, kita buat, kita buka. Okay, kita nak cuba berjaya ke tak berjaya. Kita klik dekat sini, ikon ni, cuba. Nampak kan? Dia pergi kepada laman YouTube yang kita nak tengok tu kan. Okay, kita cuba pula yang Google Form ni. Kita tengok berjaya tak. Pergi tak dia kepada soalan yang kita nak tu. Dia dah pergi kepada soalan yang kita share link tu. Okay, jadi maksudnya kita dah berjaya lah membuat satu poster yang siap dengan linknya. Okey, itu sahaja perkongsian untuk hari ini. Nanti kalau kita nak share kepada murid kita, kita gunakan PDF yang tadi kita dah download tu. Jangan bagi dia print screen ke dan dia tak berfungsi. Okey, semoga video ini bermanfaat dan selamat mencuba.